Ada mu'alaf baru-baru ni tanya saya. Minggu lepas, saya ceramah kat satu kuliah. Seorang mu'alaf, dia baru masuk Islam. Menangis, dia kata dia kena bully dengan kawan-kawan. Dia dengan adik-beradik keluarga dia. Tudung dia ditarik ke adik-beradik dia. Kemudian dia menangis. Dia rasa macam tak tahulah. Dia kata, Allah kat kita. Allah bantu kita. Mana bantuan? Saya kata, baca kisah Nabi dulu, saya kata. Nabi kena lagi tahu pada kita. Tetapi senang aja Duduk kat dalam majlis macam ni. Siapa yang tarik tudung kau, saya kata. Siapa yang kirai baju-baju kau, cakap tak ada tak. Ha, dalam majlis ni banyakkan sertai apa Nabi sebut perbanyakkan menyertai halakah zikrullah majlis-majlis mengatakan Allah insyaAllah orang baik duduk dalam tu kan memang betul nak, nak masuk Islam dah masuk Islam cabaran dia memang susah tu biasa kau jaga kita tengok pengajaran tu macam mana lepas tu kita tengok Nabi Nabi nak keluar dah ada penghalang Nabi duduk dekat rumah susun strategi makna nak berhijrah pun nak kena tahu nak kena strategi, kan dia nak berubah lah kau nak berubah jadi apa kau nak berubah apa? Kau nak tahu apa yang kita kena ubah? Kau nak tahu apa yang kita nak ubah? Takut-takut salah ubah menyesal. Ini tak ada maksud apa-apa ni dah. Ini maksudnya kalau kalau contoh kita mengubahnya tanpa kita tahu itu tak perlu kita ubah. Tapi kita ubah. Contoh, aku nak mengubah lah. Aku nak jadi orang yang kayu. Kita memang dah kayu. Yang boleh buat. Aku ingat aku nak jadi orang yang yang mesra, mesra alam, mesra baik dengan orang. Kau memang rajin bercakap, berbual dengan orang. Apa lagi nak ubah? Kena kenal lagi kita muhasabah apa kekurangan-kekurangan kita. Aku nak belajar ngaji contohnya. Sebab selama ni tak tahu ngaji. Saya selalu sebut tak salah kalau kita bangang mengaji. Tapi kalau tiap-tiap tahun bangang memang salah kita. Makna dah tahu tak pandai. Bolehlah belajar. Ini dah tak, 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 tak pandai nak join grup Tadarus tu. Bila masuk grup tu, grup tu dah mulut. Kau tengok dah masuk grup kita pula. Ha. Nampak Lambik labih ni. Alah. Yang seorang tu tak tahu kenapa. Kenapa. Dia ni gagap macam lah, Dia ni gagap pula. Pahilah je. Ustazah ada. Dalam grupnya ramai yang boleh ngajar. Ha, pergi belajar. Eh, Pahilah belajar. Malu ustaz dah tua-tua. Ha, pun nak belajar. Kan ustaz Piramli dah kongsikan dalam kitab peneka bujang lapuk. Dia tanya, Sazharusha Timah tanya, ni apa? Dia jawab, jin mata toncet. <laughs> kita golak, kita golak, tapi rupa-rupa hari ini murid tua belajar, tak heran. Biasa ya, sebab menuntut ilmu wajib, faridah ala kulli muslim. Wajib pada semua orang Islam. Jadi maknanya, perilah belajar. Tak kira lah tua, selagi belum mati tu belajar lah. Emak saya dengan mak long saya, bilal mandi jenazah, sobat, bagian sobat ni siapa yang meninggal tu dia jagalah. lah. Ha, tapi tiba-tiba saya tengok rupa dia pun belajar ngaji. Belajar ngaji. Nak improve dari segi hukum, tiba-tiba potong tu mano dengan mak. Kenapa mak? Ya, tu macam macam mano baik apa hal? Ya, besok ada exam, ada exam tajwid. Dia dengan maklum saya, belum-belum ni besok ni mau oh, tak boleh ni besok kena tanya ada lisan, ada penulisan. Ha, sebab nak belajar. Umur mak pun dah tu belajar lagi. Pergi belajar. Jangan kita malu-malu. Belajar. Berjuang tu memanglah malu, susah, nanti orang cakap kita ni tak pandai. Itu kesusahan yang mula-mula, lama-lama saya so okey lah. Bila belajar? Kan? Besok tu mak saya balik, canda budak dah. Mak dah pek 90 lebih. Nampak tak, ayat kan? Nampak kan? Yang dia kan? Ya, pergilah belajar. Ada satu orang, satu hamba Allah, pencen, pegawai tinggi. Pegawai kerajaan pangkat tinggi daripada Putrajaya. Pencen balik kampung jumpa imam, mam saya nak belajar solat. Rupa-rupa eh, selama ni tak tahu solat. Belanya solat, imam kata tak apa, cuba ikut-ikut orang dulu nanti bila saya dah masuk jumpa saya saya ajarlah satu-satu belajar. Jangan kita cakap mungkin nanti kita tu, dah tua, tua tu, pun nak belajar tak. Jangan-jangan dia yang tua pun nak belajar ni lagi elok semayang pada kita yang perasan elok. Tengoklah semayang macam-macam perangai semayang. Tergaru-garu, tergaru-garu semayang. Kalau kita pergi Mekah, pergi Madinah lagi cacam pesen tengok. Orang tu angkat tahiyat yang berpusing-pusing macam sini. Ada cacam perangai. Dia semayang dia marah anak. Ha, dia marah anak ada? Ada. Ha, tu sebab kena belajar. Tapi kita kat Malaysia ni insya-Allah yang belajar ni tertib kita orang Malaysia ni lebih. Kan? Ha, tu dia belajarlah, jangan tak belajar. Tu semayang tu macam ni ah. Kita habis Allah. Ada yang Allah, yang perempuan dalam tulah kan. Ha, ada yang ada lah yang ajar tu yang lelaki tu Ibu jari kau kono cuping telinga tu baru sah tu Ada lah yang ajar macam tu Kan kawan tu man seorang cuping dah tak ada Macam mana pula ni kata parah tu Macam-macam Ya Ada orang tu Allah tarik lah belakang lu Bagi depan bu sampai Ada Ada orang tu tarik macam ni Dia Allah Dia guru silat apa <laughs> Macam-macam perangai. Iya, tu sebab eh, tak ada ilmu kena belajar lah. Mencapai kesempurnaan ibadah. Ha, tu tajuk lain lah. Lain kali panggil lagi. Tajuk tu pula. Nak mencapai kesempurnaan ibadah ada empat perkara. Pertama, mesti ada ilmu. Yang kedua, mesti ikhlas. Yang ketiga, perangai ada perubahan. Kalau perangai tak berubah, ada masalah dengan ibadah dia. Mengumpik macam tu, eh, laju tu. Mana ada masalah dengan ibadah itu. Dan yang keempat, eh, niat. Ada empat-empat ni sempurna ibadah. Macam mana huraiannya? Eh? Tunggu dalam kuliah akan datang. Ha oh, macam tu ah insyaallah. Saya duha banyak kosong. Malam yang susah. Ha itulah ni besok pun besok dah nak berangkat ceramah di Melbourne Australia. Main-main ha, oh, -main ha. ha, nampak itu nampak ayat tiket tu kan. Ha, tapi sampai Australia dah. Tak apa dia nak ceramah tak tahulah. Anak saya cakap, "Abah boleh ke cakap abah ceramah bahasa apa tu?" Kan abah tak boleh cakap putih ke? Cakap yang tu kan. iyalah nanti abah cakap putih tak kelakar tu. Mana kau tahu tu Kau abah cakap putih bunyi ni Bunyi ni sembilan mesti kau lak orang cakap, tu, nah, Tapi Kalau kita tengok balik Balik semula cerita tadi makna perubahan jadi Nabi selepas tiga hari, Nabi menyuruh dalam tu, Nabi memulakan perjalanan bersama-sama pembakar dan beberapa orang yang dah bersedia nak ikut. Bila ikut Nabi, Nabi sebut apa? Nabi sebut dalam perjalanan itu, Inna'a malu bin niat. Nabi kata, Setiap satu amal pekerjaan bermula dengan niat. Niat. Apa ni hadis yang paling popular selalu sebut inna'ak a'malu niat innaa a'malu binniyat. Setiap satu, satu amal pekerjaan bermula dengan niat. Sebab apa? Sebab bukan semua orang yang ikut nabi niat kerana Allah. Ada yang ikut nabi sebab nak berniaga, ada yang ikut nabi sebab nak melarikan diri. Ada yang ikut nabi, ada seorang pemuda tu ikut nabi sebab dia nampak ada seorang perempuan yang disukai tu ikut nabi berhijrah. Jadi dia nak ikut perempuan tu maka tu dia ikut rombongan tu. Nabi ikut mana? Nabi ikut jalan yang tidak biasa dilalui oleh manusia. Nabi ikut jalan-jalan yang biasanya dilalui oleh binatang-binatang liar. Siapa nak pergi Makkah, pergi Madinah, dia tahu. Naik bas daripada Makkah ke Madinah, Madinah ke Makkah. Kita tinjau keluar, ya Allah bila sampai ni. Kita naik bas tu. Bas ekon selesa siap berhenti ke RNR. Pukul berapa sampai ni, start. Ustaz boleh tanya tak pukul berapa sampai tanya mutawif. Pukul berapa sampai? Mana yang pakai ihram tu daripada Madinah pi Mekah lagi pula. Kanjak-kanjak tak tengok ada ni tak ada lagi kain ihram ni. Sebab dia bila talalah kan tak tak dia pakai kain ihram tak pakai apa-apa. Kan? Ha iya. Dia kalau talalah tu memang dia rasa ringan. Ha ada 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 ni. Iya. Tak payah sampai-sampai Terasa oh, lima jam lama Sedangkan Nabi Perjalanan Nabi lagi teruk pada tu Ya pakai kain ihram ni kau main, Yo Ya ada orang yang tak tahu eh. Kita kan Kalau pergi ada satu kisah tu Dia nak pergi ke Mekah kan Dia daripada KLIA Okay semua kepada jemaah Boleh pakai kain ihram siap-siap yang lelaki ya Sebab kita supaya mudah Nanti nak tukar dekat dalam flight Nanti susah Nanti susah nanti nanti takut kain ram sampai tercecah lantai sebagainya. Nak tukar-tukar kat sini senang ramai lah yang tukar. Lepas tu bila sampai dalam kapital bang tu Ketua tu pun cakap Okay kita dah sampai dah kat tempat mikot ni pada semua orang Dalam kapital bank ni dah boleh mula niat ya yeah. Okay niat sekarang Niat Bila suruh niat ada seorang tu Kek tangan Kenapa? Tak boleh niat dia. Kenapa tak boleh? Entahlah tak maun dah Niat saja aku, saja aku niat. Eh, tak boleh, tak boleh. Tak apa hal lah, tak boleh. Apa hal lah pula. Tak apa, tak apa. Niat dalam mati je. Dia pun pajam tu Tak lah, apa hal lah pula ni. Tak pernah jadi macam tu lah. No. Cuba ingat balik. Ada tak apa bondo yang terlupa kan? Ada tak benda terlupa. Yang tak lapis, tak settle lagi. Tadi make wuduk tak? Ambil dah. Tak lapis, pahala. Lah, buti ingat. Semena lupa buka Ya kain berjahit tak boleh pakai Kan Mana-mana berjahit tak boleh pakai Jadi dia terlupa pih pih buka boleh peh niat nak itu tu ha, iyo. Eh, oh. oh jangan main-main Cerita botol Cerita botol macam caragam ni orang ni Betul Betul ya Allah Dia boleh terlupa Kain kain eram pakai Seluar dalam pakai Kain, -kain, kain berjahit tak boleh Kan Dia pakai tak lah peh niat nah, Jangan-jangan terlupa Pasal kek suami kita sepeh itu apa jadi sepeh itu Ah, ha, Sambung balik cerita Dalam perjalanan Nabi Kalau kita tengok dalam bas tadi nampak bukit bukau tu kan Kalau kita pandang lah Ya Allah macam mana Nabi dengan rombongan dan hijrah tu Dengan tak macam ni keadaan yang Allah tahu eh, Bukit bukau batu-batu je -batu Tetapi kena ingat Batu bukit bukau kita tengok tu pun Bukan itu jalan yang Nabi ikut Sebab itu dah kelok tu Nabi yang jalan Nabi ikut Lagi tahu benda tu Selama 8 hari Nabi berjalan apaan hari nak bagi tahu apa berhijrah itu perjuangan dia sangat sukar tetapi mesti kita buat saya tanya hati-hati abang Samsul kau-kau -raw. nanti sok kita buat kuliah duha bersama dengan dua Samsul saya bawa abang Samsul kau-kau -raw sekali ya, ya tapi booking nanti beritahu KPA saya tu pun tak apa dia boleh bookingkan sekali dia pun sendiri, dia meninggalkan kemewahannya. Abang Zul Handy Black dulu dia kata, setiap hari dalam poket 3000 biasa. Tapi bila bergelar, dia berubah hijrah itu memang susah. Tak ada lagi. Duit dulu ada walaupun banyak, tak tahu mana pergi. apa benda tak dibuat macam-macam, tak payah cerita lah. Bukan nak dibanggakan dia kata. Abang Adam Kori pun cerita benda yang sama. Makna bukan senang. Tiba-tiba job tak ada, orang dah tak panggil dia lagi dah ke persembahan-persembahan. Berlakon pun orang tak nak panggil mana Kan ha. Abang asyik Muslim pun sendiri pun Bahas kurang sikit tawaran ada Masa mula-mula dia hijrah tu lah Tapi sekarang dah okey lah dia berlakon balik Ada watak-watak tu kadang nak suruh buka baju Sikit, buka sikit lah Kan, pakai kain macam ni ada, Adalah babak-babak tertentu tu yang Saya tak nak tu Saya gitu Hari tu dia minta saya berlakon munafik dua, saya saya tak nak lah sebab watak dia nak bagi saya tu yang hantu colah buluh tu, saya tak nak. Jadi, <laughs> saya kata bagilah orang lain, saya kata kan. <laughs> tak ada, susah. Jadi, dia orang macam Abang Zul Yahya, cuba tengok dulu, semua seronok tengok dia berlakon, kelakar. Kan, tetapi amilah, tapi rezeki Allah bagi, jangan risau, tengok apa jadi, dia menegur pun okey, orang suka masakkan dia saudara, Alhamdulillah. Nampak tak? Abang Samsung kau kau keren PM sedap. KPM yang dia jual tu macam-macam rasa. Kepek kampung betul. Dia kata family orang rumah dia buat. Memang sedap. Jadi makna kata Allah bantu kita. Tapi kesusahan tu nak kena sabarlah. Sabar ni ada tiga macamnya. Tiga macam sabar. Tiga jenis sabar untuk pengetahuan semua. Sabar yang pertama Allah Taala bagi 300 darjat tingkatan pahala. Apa dia? Sabar yang pertama sabar untuk taat perintah Allah. Bukan senang nak semayang lima waktu, melainkan orang yang sabar akan semayang lima waktu. Orang yang tak sabar, tak semayang. Dia akan buat benda lain. Bang, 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 ni dah, apa ni? Kita masa tu dalam perjalanan, nak pergi jamuan, nak pergi kunui. Bang, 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 dah masuk zuhur lah bang. Oh ya yeah, kau, tak apa kita masuk. Bang, tak apa kau, tak lambik kau. Ha, tak apalah kita semayang kejap, lambik, lambik lah. Kan kau dah habis kunui tu? Dah habis kunui, carilah kau dari mana untuk makan. You know. Makna dia sabar nak laksanakan perintah Allah. Dia tak kira orang apa pun keadaan sekalipun. Yang kedua, yang kedua sabar yang Allah bagi 600 tingkatan pahala iaitu sabar meninggalkan apa yang Allah Taala tak suka. Termasuk juga dalam hijrah al-muhajir man hajara Allah anhu. Orang berhijrah itu adalah orang yang meninggalkan larangan Allah sebab bukan senang nak tinggalkan larangan Allah. Dah biasa baik benda tu. Sekali nak tinggalkan payah. Dah biasa beli nombor nak tinggalkan payah. Dah biasa mengumpet ada grup dia tu, mengumpet tu. Macam-macam cerita buat kan. Aduh ya benda mengutuk-ngutuk orang contoh. Dah biasa dah kita kan Ambil barang yang bukan hak kita Contoh program ni kuliah duha Nampak ada bungkui nasi kat luar tak? Wahal kita tak join grup tu Alah banyak ni ha Ambil satu Contoh dah biasa ambil Benda tu salah Macam mana pun Jadi meninggalkan larangan Allah Itu lagi besar pahala dia Sebab susah dan yang ketiga yang paling besar pahala Allah Taala bagi 700 tingkatan pahala iaitu bersabar untuk menghadapi dugaan apa dugaan dan ujian daripada Allah. Ada mam sakit kan ya, tiba-tiba kena rompak tiba-tiba duit hilang tu semua ujian mala itu sabar yang paling besar